China membuat satu keputusan yang terdesak. Mereka membelah itik dengan banyaknya, berjuta-juta itik dilepaskan di padang. Dan itik inilah yang dapat mengawal belalang di China. Dan hasilnya telur banyak dapat tak dipungut pun. Telur yang keluar dari itik banyak dan negara kita kekurangan telur. Sedangkan Pakistan yang mengeluarkan cara yang sama, membelah itik untuk makan belalang, cukup banyak telur. Penuh padang. Dan tiba-tiba kita di Malaysia tidak telur. Mari kita fikir. Pada pagi kuliah pagi ini, saya ingin berkongsi dengan para jemaah sekalian tentang kisah bencana kaum Firaun yang dinyatakan dalam sebuah manuskrip. Manuskrip ini ditemui di Mesir satu masa dulu, yang tarikhnya sekitar zaman Firaun. Dan kita lihat perbandingan bagaimana Al-Quran menceritakan perkara yang berlaku pada zaman Firaun, dan ahli sejarah yang menulis kisah ini pada masa tertentu, pada masa berlakunya peristiwa tersebut. Kita lihat bagaimanakah mukjizat Al-Quran menceritakan perkara yang gaib. Dan inilah tajuk ialah manuskrip Ibo tentang bencana kaum Firaun. Ibo ialah satu tempat yang terletak di Mesir. Ditemui satu manuskrip yang masih boleh dibaca. Dan manuskrip ini dijual kepada orang Belanda. Kemudian dicuba dibaca, diterjemahan, dan marilah kita sama-sama lihat apakah kandungan manuskrip dan kita banding dengan ayat surah Al-A'raf. A'udzu minasyaitonir rajim. Wa laqad akhadna al-fir'auna bis-sinina wa naqsim min ath-thamarati wa laqad akhadna al-fir'auna bis-sinina wa naqsim min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Dan kami telah mengenakan kepada kaum Firaun kemarau yang panjang dan kekurangan daripada buah-buahan. Mudah-mudahan mereka mengambil peringatan daripada peristiwa yang berlaku. Dan Allah menceritakan kaum Firaun telah diuji sebab mereka menentang Nabi Musa AS. Nabi Musa AS membawa wahyu yang untuk mengajak Bani Israel, bukan kaum Firaun dan Bani Israel, untuk beriman kepada Allah yang Maha Esa, tetapi mereka menolaknya. Lalu Allah mulanya mengenakan bala yang disebut dalam ayat ini, iaitu wa naqsim min ath-thamarat. Mula-mula sekali bisinin, kemarau yang panjang, wa naqsim min ath-thamarat, dan kekurangan daripada buah-buahan. Laluhum yadhakkarun, mudah-mudahan mereka mengambil peringatan daripada peristiwa ini. Tetapi sayang mereka tidak mengambil peringatan. Dan saya nak sebutkan di sini inilah manuskrip yang ditemui. Manuskrip yang ditemui ini ditulis dalam bahasa Mesir Purba, yang sekarang baru kita dapat decipher untuk membaca. Dan maktutat ini, manuskrip ini dipanggil maktutat Ibo dalam bahasa Arab. Tempat Ibo inilah tempat ditemuinya manuskrip ini, yang menceritakan tentang kaum Firaun dan ditulis ketika peristiwa ini berlaku. Sekarang kita lihat mukjizat Al-Quran yang menceritakan apa yang berlaku yang tidak diketahui oleh orang Arab. Dan Allah menurunkan wahyu menceritakan apakah yang berlaku pada kaum Firaun. Dan sekarang kita lihat catatan kaum Firaun tentang perkara yang berlaku pada ketika itu. Ditemui tempat ini ialah di kawasan Saqqarah, dekat dengan piramid yang terkenal, dan ditemui dalam penggalian pada sekitar awal kurun ini. Pada mulanya mereka tidak dapat melihat kepentingan daripada manuskrip ini dan dijual begitu saja kepada pemungut hasil-hasil lama ataupun yang pemungut manuskrip, dan dibawa dan dibayar dan dibawa ke Belanda. Sekarang nilainya sangat tinggi. Mereka cuba mengkaji dan selepas berapa lama mereka dapat decipher, dapat membaca apakah yang terkandung dalam manuskrip yang dimasukkan tadi. Tersimpan di Museum Leiden, Netherlands ataupun di Belanda, yang dalam bentuk papyrus, dalam bentuk orang Mesir tulis di atas daun yang disebut papyrus. Daun ini dalam bahasa Arab dipanggil daun bardi. Daun ini macam daun tar kita, daun lotang kita, yang masih dapat di preserve ribuan tahun. Dan papyrus inilah yang dapat kita saksikan sejarah yang berlaku pada zaman Firaun yang dicatatkan oleh mereka sendiri. Dan dijangkakan, kalau kita lihat daripada kandungan manuskrip ini,
Kita jangkakan manuskrip ini ditulis selepas kaum Firaun dicuba dengan berbagai-bagai bala Allah. Sebelum Firaun tenggelam. Sebab Firaun tenggelam tidak dinyatakan dalam manuskrip ini. Maksudnya ditulis di antara bala yang Allah turunkan pada kaum Firaun dan Firaun tenggelam. Masa itulah ditulis manuskrip yang kita sedang bincang ini. Sekali lagi kita lihat. Ini rupanya manuskrip yang dimasukkan tadi. Dinama dengan berbagai-bagai nama dan yang terkenal ialah A-Power ataupun Ebo yang kita masukkan tadi dan apakah maksudnya. Dan dibaca pada tahun 1908 dan menjadi satu bahan sejarah yang autentik. Dan sekarang kita lihatkan, kita bandingkan dengan Al-Quran yang merupakan wahyu ilahi yang memutuskan kisah yang sebenarnya. Allah menceritakan tadi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa laqad akhadna al-Qur'ana bis-sinni wa thumma minna samarati lahum yadhakkarun. Dan sungguhnya kami telah mengenakan kepada kaum Firaun kemarau yang panjang, buah-buahan, kekurangan buah-buahan, mudah-mudahan mereka kembali. Ini adalah tahap pertama apabila Nabi Musa membawa mesej kepada kaum Firaun, tetapi mereka menolak dan Allah berikan kemarau yang panjang. Selepas ini siri-siri bala yang lebih besar. Dan pertamanya kemarau yang panjang. Dan kita lihat ahli tafsir mengatakan kaum Firaun dikenakan kemarau yang sangat panjang. Kemudian selepas itu buah-buahan tidak mengeluarkan buah dan mereka kelaparan, kesusahan dan mudah-mudahan mereka kembali pada kepada mereka, kata ahli tafsir. Tetapi sayang apa yang berlaku ialah mereka kekal degil dan menolak kebenaran. Dan apakah yang dicatatkan dalam manuskrip ini? Dan selepas diterjemahkan dalam bahasa Arab, izinkan saya baca terjemahan sedikit selepas ini. Dan lepas ini satu lagi. Kita dengar apa yang berlaku dalam sejarah ini. Mereka tulis seperti ini. Laqad darat kalau kama law kana tabaqat ta'am. Asabat dimat al-bilad duriba al-jafat al-dhiya al-mis. Wa amal kharab wa anqalabat maskunah. Wa amat sanawat min al-fawdi. La nihata laha. La nihah laha. Ha qad tawafaqat afadi wa intahat mu'ammamah. Itu diterjemahkan dalam bahasa Arab. Maksudnya, maka seluruh bumi Mesir telah berlaku kekacauan, kelaparan. Dan umpama satu bekas makanan, maka bumi ini telah kekeringan dan telah kelaparan. Penduduk Mesir telah lapar dan kemusnahan telah melampaui ke seluruh negara. Penduduknya telah diterbalikkan dan kekacauan telah berlaku secara sepenuhnya dan mereka berjuang untuk menghadapi masalah ini. Ini ditulis dalam manuskrip tadi. Dan ini hampir sama dengan apa yang Allah kisahkan dalam Al-Quran. Allah turunkan mereka kemarau yang panjang, buah-buahannya tidak ada dan di sini mereka sebut bahawa mereka kelaparan. Seluruh Mesir telah kelaparan dan kemanusiaan telah runtuh. Tempat tinggal inqalabat telah terbalik dan sebagainya. Dan Allah menceritakan apakah yang berlaku dalam surah yang sama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasrana biha fama anulaka bimu'minin. Dan mereka mengata apapun datang inilah untuk mesihai kami, untuk jadikan kami seperti dan kami pasti tidak akan beriman. Walaupun Allah turunkan percubaan kemarau yang panjang, buah-buahan yang tidak ada, tetapi mereka sangat degil dan mereka kata putus kepada Nabi Muhammad SAW bahawa kami fama nahnu laka bimu'minin, kami sekali-kali tidak akan beriman. Dan ahli tafsir mengatakan bahawa apapun Nabi Musa berikan, sampaikan mesej, mereka tetap menolak. Wala nusaddiq wa hadza ghayah ma yakun min inad, dan inilah kedegilan yang melampau. Dan mereka tetap kekal dalam keadaan tersebut sehingga Allah menurunkan bala yang lain. Tuan-tuan, apakah bala yang Allah turunkan kemudiannya? Dicatatkan dalam ayat yang seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Farsanalihim at-tufan wal jarad wal qumal wad dafadi wa dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qaman mujrimin. Selepas ini. Dan kami turunkan kepada mereka taufan pula. Tadi kemarau yang panjang, buah-buahan yang kurang, sekarang kami turunkan at-tufan.
Dalam bahasa Inggeris ambil typhoon. Bahasa Inggeris banyak mengambil bahasa Arab. Lemon daripada al-lemon. Dan sekarang at-tufan digunakan ibarat sebagai typhoon. Cable diambil daripada hebel. Amirul Bah, mereka sebut admiral sekarang. Semua bahasa Arab. Dan taufan juga Allah turunkan kepada bangsa ini, kaum ini. Fausana limut taufan wal jarad, dan kami turunkan jarad. Jarad ialah belalang, lokus. Wal kumala, kutu. Wal dhafadi, katak. Wad dam, dan darah. Ayatim mufassalat, dan ayat-ayat yang berturut-turutan, yang berbeza-beza. Pastakbaru, mereka masih kekal sombong. Wa kanu qauman mujrimin, dan mereka lah kaum yang berdosa. Dan dalam tafsir mengatakan Allah turunkan berturut-turut supaya mereka merasakan bala ini dan mereka beriman, tetapi sayang tidak. Mula-mula sekali Allah turunkan at-tufan, angin yang kencang. Kemudian Allah turunkan ajarat, belalang yang banyak memakan tumbuhan mereka. Mereka kelaparan, tadi kemarau yang panjang, tiba-tiba sebahagian tumbuh-tumbuhan yang ada dimakan oleh belalang, habis. Wal kumala, kutu, mereka tidur, tempat segala-gala pakaian mereka ada kutu, tempat tidur mereka ada kutu. Dan inilah bala pada Allah. Dan wadhafadhi, kata ada di mana-mana, dalam rumah mereka, di luar rumah mereka, dalam periuk mereka, dalam makanan mereka, semua ada kata. Itu bala Allah. Wadam, dan akhirnya Allah turunkan darah. Apabila mereka minum air, air menjadi darah. Dan sungai Nil, apabila mereka ambil air, air itu menjadi darah. Bila mereka minum, air yang bersih menjadi darah. Dan itulah bala yang terakhir. Tetapi Allah mengatakan, pastakbaru, mereka sombong, mereka angkuh, wa kanu qauman mujrimin, mereka lah kaum yang berdosa. Dan Allah berikan berbagai-bagai cubaan, ujian, bala, tetapi tidak makan dengan Bani Israel. Itulah Bani Israel depan Nabi Musa. Kalau kita bandingkan dengan ada sekarang, jauh lebih dahsyat. Sebab mereka begitu jauh daripada para Rasul, depan Rasul pun mereka menentang. Tetapi sekarang begitu jauh daripada kebenaran. Tuan-tuan, mereka kelaparan, mereka diduga diuji dengan ketusuk kuat, dan gambaran yang diberikan oleh manuskrip tadi sama seperti apa yang disebut oleh Quran. Mereka dikatakan kelaparan, sebagaimana yang dinyatakan dalam slide seterusnya, wadam fi kulli makan, darah di mana-mana saja. Tadi Allah katakan darah itu sebagai bala kepada kaum Firaun, dan dalam sejarah mereka, wadam fi kulli makan kana dam fi ahli al-ardh, dan semua bumi Mesir jadi darah. Cukup menariknya, Bani Israel yang bersama dengan Nabi Musa, bila minum air yang bersih. Dan bila kaum Firaun minum air yang sama, gelas yang sama, bertukar jadi darah. Dan dalam tafsir diceritakan, apabila Bani Israel, pengikut Nabi Musa AS, minum air, dia air yang baik, bersih. Dan kaum Firaun minta supaya air dalam mulut Bani Israel dimasukkan dalam mulut mereka. Sebab mereka minum semua jadi darah. Dan bila dimasukkan air daripada mulut Bani Israel ke dalam mulut kaum Firaun, pun menjadi darah. Dan bala Allah begitu hebat, yang mereka juga catatkan demikian. Tahawala an-nahr ila dam, seluruh sungai Nil menjadi darah. Dan haza huwa nahruna wa miyah syarabna, haza masdar sa'adatuna maza asa an nafala izal tilka alqad asbah harab. Dan apa lagi yang kami nak lakukan? Semuanya tidak dapat diminum lagi. Semuanya sudah menjadi darah, dan sumber kebahagiaan kami telah berakhir. Kharabat asajar wa matat, dan pohon-pohon telah mati. Kharabat, musnah. Wa matat, dan mati pohon-pohon. Ma'adat tasmaru wa ma'adat takhruju kala, dan bumi pun tidak keluar rumput. Dan pohon tidak berbuah lagi. Dan bumi tidak keluarkan rumput lagi. Intasharat al-haraq, dan kebakaran meluas di bumi Mesir. Ihtarakat al-bawabat wala benih wal judran, dan semua bangunan terbakar oleh api. Ini Al-Quran tak sebut. Mereka menceritakan kemarau ini disebut diikuti dengan kebakaran yang menyeluruh. Wa bakar Mesir menangis. Mesir menjerit.
indamat amasadir ish, dan tidak ada lagi makanan. Khalat qusur min qamhi wa syair wa tuyur wal asmak, dan istana-istana besar sudah tidak ada sebarang makanan. Tidak ada gandum, tidak ada syair, tidak ada burung yang menyanyi, tidak ada ikan yang dapat dilihat di sungai. Ini dicatatkan oleh ahli sejarah mereka ketika peristiwa ini berlaku. Al-Quran tidak memperincikan seluruhnya, tetapi termasuk dalam apa yang Allah sebutkan dalam At-Tufan wajar wal kumala wal dhafada yang disebutkan tadi, ayat-ayat yang Allah betul-turun, dan kita lihat apakah yang dicatatkan oleh ahli sejarah mereka di dalam manuskrip yang cukup berharga ini. Wadam fi kulli makan. Darah di seluruh tempat. Dalam air, apabila mereka minum, jadi darah. Rasa macam darah, dan kehausan, kelaparan, kematian. Tetapi mereka masih lagi degil. Dan mereka berdoa, minta berjumpa dengan Musa. Wahai Musa, berdoalah pada Tuhan kamu supaya dilepaskan kami daripada ini. Nescaya kami beriman pada kamu. Dan Nabi Musa berdoa. Dan bila dilepaskan daripada bala, mereka kekal tidak beriman. Lalu Allah turunkan yang lain, yang Allah sebutkan mufassalat tadi, turun betul-betul, berbeza-beza, masa yang berbeza-beza, tetapi mereka kekal. Pasca baru mereka angkuh dan tidak menerimanya. Kharabat al-asjad wa matat. Pohon-pohon mati, pohon-pohon musnah, tidak ada makanan. Dan kaum Bani Israel yang bersama Nabi Musa, mereka terkecuali. Allah bezakan antara mereka dengan kaum Bani Israel. Bani Israel dapat minum dengan sempurna dan rezeki yang Allah berikan kepada mereka. Tetapi tidak kaum Firaun. Wa bakat Misr. Mesir menangis, dan mereka lukis gambar orang Mesir yang hidup berkeliaran dan tidak ada hala. In andamat amasadir ish, dan tidak ada makanan lain. Khalat al-qusur, dan istana telah kosong. Istana telah kosong. Maksudnya istana-istana bangsawan mereka telah kosong, tidak ada penduduk lagi. Dan barangkali dia tidak menceritakan kematian Firaun, maksudnya belum berlaku ketika catatan ini dicatatkan dalam sejarah Mesir. Kemudian dia menyatakan lagi dalam manuskrip yang sama, fasadat wa indamat ahabut fi kulli makan, dan bijirin, gandum sudah tidak ada lagi. Tidak ada di mana-mana lagi. Kullu makan bi masih huna mawjudan bata wa mawjudan. Sebelum ini ada rezeki yang banyak, tetapi sekarang telah hilang segala-galanya. As-sabar'at at-ta'ab wal kharab kama law kana kitan qatat awada. Dan karya yang hampir sama untuk terjemah susah juga. Tetapi menggambarkan semuanya tidak ada makanan lagi, kemusnahan dan keletihan. La syai'una, tidak ada sesuatu ataupun. La simar wala ashab. Tidak ada buahan, tidak ada rumput. La syai' siwa al-ju' huna, dan tidak ada selain pada kelaparan. Kelaparan, dan kelaparan. Ini ialah ditulis oleh mereka. Hatta mawashina, sampailah binatang ternakan kami. Bakat qulubuhum wahanat wanahat, dan jiwa mereka menangis. Mereka menangis kelaparan, binatang menangis. Dia sebut bakat qulubuhum. Unzur ma hiya masyah. Turikat haimah walaysa min ahadin yaraha. Dan binatang mencari jalan masing-masing. Tiada siapa pun yang menjaga binatang. Kullu rajal amma zalam al-ard. Bumi gelap segelap-gelapnya. Dan hatta as-sujun kharabat, dan penjara pun telah runtuh, dan penduduk penjara atau penghuni penjara keluar daripada penjara. Ini suasana dicatatkan oleh mereka ketika peristiwa ini berlaku. Dan sebahagiannya diceritakan Al-Quran dengan jelas. Gambar yang mereka lukis dalam piramid dan tempat yang ditemui dalam sejarah Mesir menggambarkan mereka memohon supaya buah-buahan dikeluarkan kembali. Mereka minta berjumpa dengan Nabi Musa AS. Nabi Musa berdoa dan buah keluar kembali. Tetapi mereka tetap degil dan tidak beriman. Yang beriman dengan Nabi Musa, bagaimana Allah sebut dalam surah Yunus, hanyalah daripada zuriat daripada kaum Israel. Orang Firaun tidak beriman, kecuali beberapa orang. Dan itulah kisah Nabi Musa dan Nabi Harun AS yang bersama kaum mereka. Kullu ma kana bil amsi huna mawjudan bata wa mawjudan. Semalam penuh dengan nikmat Allah di Mesir, tetapi hari ini tidak ada sebarang nikmat lagi. Asabal ard at-tab wal kharab kama law kana ardu kitan qatat awada.
menceritakan bagaimanakah keletihan dan kemusnahan bumi Mesir yang ungkapkan dalam bahasa yang indah ini, tuan-tuan. Dan Allah menceritakan dalam surah Al-Qasas, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma kunta bitur iznadaina walakin rahmatan min rabbik litunzira ma atahum min nazim min qablikal hum yatadzakkarun. Kamu Muhammad tidak berada di tepi Gunung Tur. Allah kata dia ceritakan kisah-kisah yang bergantung pada Nabi Musa, tetapi kamu Muhammad, kamu tak tahu cerita ini. Ini mukjizat yang kami beritahu pada kamu, iznadaina walakin rahmatan min rabbik. Ketika kami menyeru Nabi Musa di tepi Gunung Tur, kamu tidak ada Muhammad. Tetapi ini mukjizat Al-Quran menceritakan kamu apa yang kamu tak tahu, yang kamu tidak tahu. Walakin rahmatan rabbik, tetapi inilah rahmat daripada Tuhan kamu, litunzira ma atahum min nazim min qablikal hum yatadzakkarun. Yang inilah supaya kamu berikan peringatan pada kaum-kaum pula apa yang telah diberikan oleh Rasul sebelum kamu, dan mudah-mudahan mereka mengambil peringatan. Ini Allah sebut pada Rasulullah bahawa apa yang berlaku kepada Nabi Musa, Rasulullah tidak tahu. Tetapi Allah lah yang menceritakan wahyu yang agung, tuan-tuan. Peristiwa ini berlaku 2000 tahun sebelum munculnya Islam. Tetapi Al-Quran menceritakan sebagai mukjizat, sebagaimana disebutkan tadi. Dan tuan-tuan, Allah menceritakan bala yang turunkan kepada kaum Fir'aun ini, Arsalnahum tufan wal jarad. Kami utuskan kepada mereka atufan, taifun, wal jarad, belalang, wal kumala, kutu, wal dhafadi, katak, wal dam, darah, seperti tadi, ayat mufassalatin fastaghfiru wa kanu qaman mujrimin yang kita sebut tadi. Mula-mula sekali Allah turunkan selepas kemarau yang panjang, taufan, tapi mereka masih tidak beriman. Kemudian Allah turunkan at-tafadi, kutu, katak. Di mana-mana lukisan yang menceritakan tentang kaum Fir'aun, mereka ambil pakaian ada katak, buka makanan ada katak, di mana-mana ada katak, tempat tidur ada katak, dan ini sebagai ujian Allah, bala Allah kepada mereka. Tapi mereka berjumpa ramai-ramai dengan Nabi Musa AS supaya didoa supaya mereka dibebaskan dan mereka diangkat daripada bala ini, dan mereka kekal dalam keadaan biasa, dalam keadaan yang biasa. Dan Allah datangkan lagi bala yang lain, dan inilah Dafadi. Dafadi, katak yang berkeliaran di mana-mana saja. Ini gambaran dilukis oleh para pelukis untuk menggambarkan apa yang berlaku pada zaman Fir'aun. Dan Allah mengatakan fasnalhim tufan wal jarad wal kumala, kutu, pijak yang kita tak nampak tetapi di mana-mana ada. Di rumah, dua rumah, dalam tempat tidur, pakaian, semua ada kutu, dan mereka kesukaran untuk hidup. Wadhafadi, katak yang kita sebutkan tadi. Dan yang sangat menakutkan ialah al-jarad. Fasnalhimul atufan wal jarad wal kumala. Jarad ialah belalang. Belalang ini masih kita dapat saksikan sampai hari ini, tuan-tuan. Yang dibawa, yang dijadikan bala kepada zaman kaum Fir'aun, wallahu alam, tak dapat kita bayangkan. Tetapi sisa-sisanya masih kita dapat saksikan hari ini di Afrika. Inilah sebahagian daripada belalang yang masih ada sekarang. Belalang yang menyerang kawasan pertanian dan satu malam seluruh tanaman berakhir. Ini belalang kuning. Dan Allah mengatakan wa ma ya'lamu judahu wa ma ya'lamu rabbaka illahu. Wa ma ya'lamu judu rabbika illahu. Tiada siapa yang tahu tentang tentera Allah kecuali Allah. Belalang adalah tentera Allah yang diutuskan kepada kaum Fir'aun yang menjadi satu bala pada mereka. Dan belalang adalah satu tentera Allah. Bila mereka masuk satu kawasan, tuan-tuan lihat, kulit pokok pun mereka makan. Dan ini berlaku di Ethiopia sekarang, di Sudan, di Yaman, dan 2 tahun lepas mereka masuk ke Kaabah. Belalang menyerang Kaabah, tuan-tuan. Dan kita lihat itu satu perkara yang sangat-sangat menakutkan. Tuan-tuan, ketika kita dilanda oleh corona pada tahun 2020, kawasan Afrika diserang oleh belalang. Belalang yang diserang pada Afrika ini bukan setara dengan belalang yang diturunkan kepada kaum Fir'aun, tidak. Tetapi kita dapat merasakan bagaimanakah bayangan bala yang Allah turunkan kepada Fir'aun. Sedangkan apa yang ada sekarang pun sangat sukar. Iran tidak dapat mengatasi belalang yang dahsyat ini. Dan apabila belalang menyerang Iran ketika Covid, Iran terpaksa menggunakan racun yang paling kuat. Sehingga bumi Iran jatuh belalang yang mati setinggi 15 cm.
Kita dapat bayangkan berapa banyak belalang yang menyerang Iran. Kemudian belalang menyerang Pakistan. Sehingga ulama Pakistan keluar ke padang-padang berdoa pada Allah supaya diangkatkan bala yang memakan seluruh di Pakistan. Di Malaysia berita ini tidak keluar. Kemudian dia menyerang Yaman. Belalang yang begitu banyak, tuan-tuan. Sekali datang habis. Ini untuk gambaran apa yang berlaku ketika zaman Firaun. Ini zaman sekarang. Dia adalah sebagai satu ujian. Yang dulu sebagai bala. Belalang yang kuning boleh tahan lagi, tuan-tuan. Kalau yang merah, habis dengan pokok dan batang pokok dimakan oleh mereka. Dan pemandangan yang merah seperti ini, tuan-tuan. Ini dirakamkan di Afrika. Dirakamkan di Sudan. Dirakamkan di Ethiopia. Dirakamkan di Yaman. Merah ini habis. Satu kawasan yang besar, dan apabila mereka masuk, mereka makan seluruh tanaman dan tidak ada sisa sedikit pun. Coba kita bayangkan. Apakah Allah turunkan ketika zaman Firaun? Dan saintis mengatakan belalang makan seberat badannya. Beratnya 100 gram, dia makan tanaman 1 gram. Dan bayangkan berapa satu jumlah yang cukup besar. Bila sampai satu kawasan pedalangan, habis dimakan oleh mereka dan kelaparan. Tahun 2022 lepas, belalang menyerang begitu banyak di Afrika. Dan peperangan berlaku di Yaman, menambahkan kesesaan orang Yaman. Peperangan berlaku di Ukraine, menyebabkan gandum tidak dapat diekspor. Afrika sangat bergantung kepada gandum yang diekspor daripada Ukraine dan Rusia. Dan kedua-dua negara ini tidak ekspor gandum mereka seperti biasa. Dan Afrika kelaparan. Dan mereka mengatakan tahun 2023 ialah Al-Majah fi Tariq. Kelaparan dalam perjalanan untuk menuju kepada dunia. Tahun 2023 tahun yang penuh cabaran. Kita lihat suasana yang tidak tenang di seluruh dunia. Ukraine masih lagi bergolak. Dan kita lihat peran baru sedang dibina di Turki. Perjanjian Lausanne yang menyerahkan Kerajaan Osmania kepada tentera berikat satu masa dulu, yang ditandatangani pada tahun 1923 telah berakhir tahun ini. Pada tahun 2023, perjanjian Lausanne yang menyerahkan Greece, yang menyerahkan sebahagian daripada Balkan, yang menyerahkan sebahagian Iraq dikeluarkan daripada Turki telah berakhir. Dan sekarang Turki boleh menyemak kembali dan mengambil, pertamanya mereka ingin mengambil pulau-pulau di kawasan Turki, dan tentulah ini menimbulkan satu kekacauan yang sangat tidak dapat kita jangkakan. Lebih lagi, Turki telah menemui minyak yang banyak, dan tentulah negara barat tidak akan reda dengan apa yang berlaku di situ. Dan kita lihat kancah apa yang berlaku dalam yang kita hadapi tahun 2023 ini sangat-sangat runcing. Kelaparan, kemarau yang tidak menentu. Eropah diserang oleh kemarau yang sangat panjang. Satu kawasan bah yang banyak. Dan itulah suasana yang sedang kita hadapi sekarang. Ini suasana di Kenya. Kenya apabila diserang pada satu malam, habis satu taman. Mereka datang secara kumpulan. Belalang ini datang dan mereka menghabiskan tanaman. Mereka tanam lagi dan habis lagi. Dan kelaparan adalah hasil akhirnya. Di masa yang sama, kemarau menjelang dan melanda dunia. Cuaca dunia sangat-sangat meruncing sekarang. Sebab ozon kita telah musnah. Cahaya matahari dapat masuk ke dalam atmosfera kita dan menyebabkan bumi menjadi kering kontan. Sungai-sungai di Eropah telah kering. Bahkan sungai Furat juga semakin kering. Dan inilah satu malapetaka yang Allah cuba pada kita. Dan kita ingat apa yang dicatatkan dalam manuskrip tadi. Fasadat wa indamat al-habab fi kulli makan. Tidak ada makanan lagi. Dan bijiran gandum telah berakhir, hilang, disebut dalam manuskrip tadi. Kuluma kan bil amsi huna mawjudan bata wal mawjudan. Dan semalam nikmat Allah yang melimpah tetapi satu malam saja telah berakhir. Ashabul ardi wa tab wal harb kama law kanat ard kitan qatat awada. Dan menciptakan kemusnahan, la syai' huna la simat wala washab la syai' siwal ju' huna, dan yang adalah kelaparan. Hatta mawashina bakat qulubuhum wa nahat. Mereka menangis sehinggalah binatang ternak juga kematian. Unzur ha hiya masyah turikat haimah walaysa min ahadin yar'aha. Tidak ada seorang pun
yang menjaga ternakan mereka lagi dilepaskan berkeliaran, dan bumi telah menjadi gelap gulita dicatatkan oleh kaum Firaun. Tuan-tuan, mari kita lihat belalang saja ini. Belalang mereka berhijrah daripada satu tempat ke tempat, dan mula mereka menyerang Ethiopia, mereka bergerak ke Yaman, mereka bergerak ke Iran, mereka bergerak ke Pakistan, dan dia tidak masuk ke Asia Tenggara. Subhanallah. Tetapi dia melencong ke China. China musnah. Asia Tenggara sentiasa terlepas. Allah lepaskan kita daripada belalang. Kalaulah selepas Pakistan, dia menuju ke Asia Tenggara, dijangka habis tanaman di Asia Tenggara. Ini masa sekarang, bukan masa bala yang diturunkan Allah ketika zaman Musa, tidak. Tetapi yang kita dapat saksikan sekarang. China membuat satu keputusan yang terdesak. Mereka membelah itik dengan banyaknya, berjuta-juta itik dilepaskan di padang. Dan itik inilah yang dapat mengawal belalang di China. Dan hasilnya telur banyak dapat tak dipungut pun. Telur yang keluar dari itik banyak, dan negara kita kekurangan telur. Sedangkan Pakistan yang mengeluarkan cara yang sama, membelah itik untuk makan belalang, cukup banyak telur. Penuh padang. Dan tiba-tiba kita di Malaysia tidak telur. Mari kita fikir. Dan dia telah menyerang Arab Saudi, tuan-tuan. Menyerang Mekah. Ketika kita COVID di sini, Kaabah diserang oleh belalang. Dan mereka mengatakan gelap di atas langit. Seolah-olah burung ababil sedang lalui. Dan mereka singgah sebahagiannya di dalam Kaabah. Dan Masjidil Haram penuh dengan belalang. Dan pekerja-pekerja segera membersihkan Masjidil Haram, termasuklah jemaah haji Malaysia juga, ataupun jemaah umrah Malaysia juga tolong membersihkan Kaabah pada 2 tahun lepas. Tetapi berita tak sampai negara kita. Dan sekarang Bangsa Bersatu menangani masalah belalang. Bukan masalah lokal, masalah antarabangsa. Dan sekarang kita lihat Bangsa Bersatu mengambil alih bagaimanakah untuk menghadapi serangan belalang yang tidak dapat diduga ini. Mereka akan masuk di mana-mana saja. Dan tuan-tuan, yang terlibat dengan belalang separuh suku dunia, mungkin gambar selepas ini. Suku dunia diancam oleh belalang. Hampir separuh daripada Afrika yang merah dan biru ini adalah kawasan yang diserang oleh belalang. Di Malaysia tidak belalang, tetapi Allah datang kita dengan Aedes. Nyamak Aedes ini, nyamak malaria, membunuh separuh dunia. Allah tidak datangkan belalang pada kita, tetapi Allah datangkan Aedes. Allah datangkan benda lain. Dan untuk kita ambil peringatan, satu tempat Allah turunkan belalang yang besar, dan satu tempat Allah turunkan Aedes yang kita tak nampak. Yang kita berperang dengan nyamak, mereka berperang dengan belalang. Dan semuanya, kedua-duanya lah cubaan, adalah ujian untuk kita semua. Di Yaman, tuan-tuan, bukan sahaja kelaparan disebabkan oleh belalang, kemarau, tetapi peperangan. Peperangan yang dirancang oleh Firaun moden. Firaun moden ialah Amerika. Di bawah pimpinan Trump yang lepas, mereka menghancurkan Yaman. Dibantu oleh negara yang paling kaya dunia, Saudi. Saudi menyerang saudaranya mereka. Saudi membantu Amerika menyerang saudaranya dengan alasan bahawa mereka menghapuskan Syiah Houthi. Yang mati bergelimpanganlah Sunni. Dan sampai hari ini Yaman tidak maafkan Saudi. Lihat bagaimanakah keadaan di Yaman. Selain pada kemarau yang sangat panjang, makanan yang berkurangan, gandum yang tidak boleh dimasuk ke Afrika, peperangan menghancurkan kemanusiaan, manusia dan kemanusiaan. Dan cuba tengok bagaimanakah senjata canggih yang membawa lambang La ilaha illallah, simbol Saudi, menghancurkan Yaman, negara yang paling miskin. Negara yang paling kaya bergabung dengan negara yang paling canggih tentera, menghancurkan negara yang paling miskin. Dapat kita bayangkan apa yang dihadapi oleh penduduk Yaman. Dan mereka masih kelaparan sekarang. Mereka kesejukan. Bukan saja di Yaman, kita lihat di Afghanistan juga mereka kesejukan. Di Syria juga sedang kesejukan. Dan kita di sini selesa dan tidur nyenyak. Sedangkan walaysa mu'min alladhi yashba wajaruhu ja'a ila jambi atau kama qala. Dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, bukan orang mukmin sekiranya dia tidur dengan kenyang sedangkan jirannya merana kelaparan.
duduk di sebelahnya dan bukan mukmin. Mari kita sama-sama berfikir, dan jiran kita ialah yang sekeliling kita. Jiran negara kita lah negara yang sekeliling kita. Dan tuan-tuan, US in Yemen bukan membawa kebahagiaan tetapi membawa kehancuran. Sehingga negara Arab Yaman mengisyaratkan bahawa yang berlaku di Yaman ialah genosid, bukan peperangan. Tetapi hanyalah pembunuhan yang berlaku. US menggunakan pandangan Saudi untuk menghancurkan saudaranya. Ini bukan peperangan. Jangan sebut peperangan, tetapi pembunuhan sebagaimana di Palestin, bukan peperangan. Gaza hanya dibunuh oleh Israel, bukan peperangan, tetapi pembunuhan, genosid. Dan Firaun moden ialah Pharaoh Junior, ialah Trump, diisytiharkan oleh dunia. Amerika tidak isytiharkan, dunia Islam mengisytiharkan Pharaoh moden, ialah Trump, yang tidak puas hati dengan Biden sekarang. Yang Biden lambat bertindak untuk hancurkan Islam. Sepatutnya Islam telah hancur, kata Trump. Saya akan bertanding sekali lagi ambil alih kuasa daripada Biden yang selalu tidur ini. Saya akan hancurkan Islam secepat mungkin. Siapa kata? Pharaoh moden. Iaitu Trump yang ingin berkuasa kembali. Dan inilah sifat tuan-tuan al-kufar wal iman wahidah. Orang kafir bersatu untuk hancurkan Islam di mana-mana saja. Ingat sekali lagi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fasanal muttaban wajarur. Fasanal muttaban wajarul kumal dabada wa dama'ati mufassalatin fasabru wa kanu qauman mujrimin. Dan kita lihat sedikit kisah Firaun selepas berlakunya catatan ini. Allah menceritakan selepas diuji Firaun, mereka tidak beriman. Lalu kisah seterusnya ialah a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wajawazna bi bani Israil bahrul. Wajawazna bi bani Israil bahrul fatahum Firaun wa junuduhu baghyan wa hatta idza adrakul raqu qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat banu Israil wa ana minal muslimin. Dan kami selamatkan kaum Nabi Musa AS, Bani Israel, menyeberangi lautan dan diikuti oleh tentera Firaun. Firaun dan tenteranya yang sentiasa melakukan kemusnahan di atas muka bumi. Dan apabila ditenggelamkan Firaun, hatta iza adrakul raqaqu, dan apabila dia sudah hampir tenggelam, qala amantu annahu la ilaha illadzi amanat bihi banu Israil. Sekarang aku beriman, ya Allah, aku beriman dengan Tuhan yang disembah oleh Bani Israel. Wa ana minal muslimin, dan aku tunduk patuh, kata Firaun. Tetapi masa telah berlalu. Masa apabila nyawa berada di kerongkong, iman Firaun tidak diterima lagi. Dan dia mati dalam laut, ditenggelamkan Laut Merah. Dan kisah-kisah Firaun, gambar-gambar yang dapat kita saksikan sekarang di dinding Firaun, di dinding piramid, menggambarkan kezaliman kaum Firaun terhadap Bani Israel. Gambar-gambar ini menggambarkan kezaliman yang dilakukan oleh tentera Firaun terhadap umat Islam ataupun Bani Israel ketika itu. Mereka dijadikan hamba. Dilukis di piramid menggambarkan peristiwa yang berlaku ketika zaman Nabi Musa AS yang cukup menyayat hati bagi Bani Israel. Dan akhirnya Firaun tenteranya ditenggelamkan. Ditenggelamkan, Allah selamatkan Nabi Musa dan mereka yang beriman dan menenggelamkan Firaun. Dan Firaun mengatakan dia beriman ketika nyawa berada di kerongkong. Rasulullah apabila sampai di Madinah dalam peristiwa hijrah, mereka melihat orang Yahudi sedang berpuasa. Lalu Rasulullah bertanya, "Mahadza?" Dan mereka bertanya, Rasulullah bertanya, "Kenapakah hari ini hari apa?" "Hadza yaumu as-salih." Hari ini adalah hari saleh, yauma najillahu bani Israil min aduwihim qasama Musa. Dan orang Bani Israel bersyukur sebab mereka diselamatkan oleh Allah dalam dikejar oleh Firaun. Dan Nabi Musa berpuasa, maka Bani Israel berpuasa, maka Rasulullah mengatakan, "Wa ana haqqu bi Musa minkum." Dan kami berhak untuk melakukannya lebih pada kamu. Dan umat Islam berpuasa pada hari Asyura. Dan kita puasa pada Asyura ialah hari Allah selamatkan Nabi Musa AS daripada Firaun. Dan dalam sejarah dikatakan, ketika Firaun mengejar Nabi Musa, dia duduk di atas kudanya yang sangat perkasa ini. Dan dikatakan kereta kudanya sangat special, dibina hanya untuk Firaun. Dan Firaun ini adalah seorang yang sangat cekap memanah. Dan dia mengejar dengan kereta itu. Dia ditenggelamkan dalam laut. Dan sekarang
kajian arkeologi dilakukan di kawasan yang berkenaan. Mereka temui roda kereta kuda yang masih intak. Apakah dia adalah kereta kuda Firaun atau tidak? Wallahu alam. Tetapi rangka manusia ditemui banyak ketika menyeberangi Laut Merah. Dan di situlah ahli arkeologi mengatakan bahawa besar kemungkinan ialah tempat kaum Firaun mengikuti Nabi Musa AS dan mereka ditenggelamkan laut sebab kesan-kesan cukup banyak. Tulang-tulang kuda, tulang-tulang manusia, kereta kuda ditemui dengan banyak di bawah lautan dan sekarang penggalian dilakukan di laut tersebut menunjukkan bahawa di situlah besar kemungkinan tempat penyeberangan dilakukan oleh Nabi Musa dan Allah selamatkan orang beriman. Ini ialah di antara yang ditemui tulang kuda. Tulang manusia yang sudah jadi fosil, yang besar harapan ataupun sangkaan kita bahawa di situlah tempat yang berlaku peristiwa besar ini. Dan tempat ini ialah di kawasan peta yang kemudiannya di antara Sinai dengan Madian. Tempat penyeberangan yang dilakukan, dikaji oleh ahli arkeologi sekarang, mereka menjangkakan tempat penyeberangan itu ialah di antara Sinai. Sebenarnya Sinai ke Madian. Dan sekarang Madian namanya Tabuk. Tabuk menggantikan nama Madian. Madian adalah tempat Nabi Soleh bersama dengan kaumnya yang juga Allah musnahkan kaum Madian. Dan tempat penyeberangan ini sekarang dicari oleh pengkaji mereka. Dan mereka mengatakan di sinilah tempat Nabi Musa menyeberangi Laut Merah dan mendarat di sini. Dan sekarang tempat ini namanya Neom yang dibina kota baru oleh kerajaan Saudi. Di sini ada nama tema-tema yang masih kekal dengan Nabi Musa AS, umpamanya Madrat Ansar. Madrat Ansar ini ialah tempat yang dikatakan Nabi Musa memukul lautnya dan Allah membelah laut lalu dilalui oleh Nabi Musa bersama dengan pengikutnya dan dikejar oleh Firaun dan ditenggelamkan. Dan sekarang dia berada di Khalish Aqabah. Dan nama tempat Nabi Musa mendarat ini dalam kajian ekologi namanya Tib Isim. Dan sayang, ini Tib Isim. Tib Isim tempat Nabi Musa mendarat. Gambar selepas itu. Dan sekarang tempat ini dirobohkan. Dan akan dibina satu kota yang dikatakan kota yang terbesar dunia. Yang belum dibina oleh siapa dan namanya kota Neom, dibina oleh kerajaan Saudi dan tempat lokasinya adalah tempat Nabi Musa mendarat. Cukup sayang sebab sejarah ini mereka tidak kenang sejarah sebagai tempat sejarah yang agung, tetapi pembangunan harus merosakkan ataupun merapuskan kesan sejarah. Tempat Nabi Musa mendarat namanya Tib Isim. Gambar satu lagi. Tib Isim inilah tempat yang dijangkakan Nabi Musa mendarat. Dan Nabi Musa melalui lembah gunung ini. Dikatakan oleh arkeologi, Nabi Musa sangat biasa di sini. Sebab ketika mudanya Nabi Musa menjaga kambing, memelihara kambing bagi pihak mertuanya di sini. Dan sekarang tempat ini telah diturun oleh salji yang banyak. Sekarang tempat ini dijadikan sebagai kota Neom. Kota yang tidak akan tidur sepanjang malam. Kota yang moden dibina oleh kerajaan Saudi sebab Saudi sekarang menuju ke arah pelancongan sebab petroleum sudah hampir berakhir. Tuan-tuan, mereka membina kota Neom di tempat pendaratan Nabi Musa AS. Tempat yang sangat bersejarah yang tidak digalakkan untuk kita kunjungi di sana untuk melihat kesan-kesan sejarah yang agung. Dan sekarang mereka membina kota yang sangat futuristik ini namanya Neom. Neom maksudnya Neom Mustaqbal. New Mustaqbal. M di belakang itu maknanya Mustaqbal. Futuristik. Dan itulah kota yang sedang mereka bina. Dan mereka membina 3 komponen. Kota ini di tempat penyeberangan Nabi Musa AS. Dan mereka katakan ada 3 komponen besar kolonium. Pertamanya Osagon, iaitu pelabuhan yang terapung. Yang kedua ialah The Line, iaitu bangunan daripada kaca sepanjang 170 km. Dan yang ketiga adalah Trojana, iaitu tempat pembangunan yang terbesar di dunia. Inilah cerita mereka. Neom akan menjadi The Eight Wonders. Dan itulah yang mereka jangkakan. Di sini mereka menggunakan segala teknologinya, termasuklah menggunakan robotik segala-galanya, artificial moon, hujan buatan, alkohol free, dan bukan free, alkohol yang
disebarkan secara luas di kota tersebut. Dan kota ini akan menjadi kota maksiat yang besar di Saudi. Tuan-tuan, di bawah 2030 tempat kawasan yang bersejarah Nabi Musa dan Firaun telah dimusnahkan. Dan kita kembali ke pada masa yang lepas. Kalau kita melihat sejarah Nabi Musa ini cukup agung, kita kembali bagaimanakah jasad Firaun ini ditemui, dan sejarahnya cukup panjang. Apabila dua pengembala dapat melihat satu kubur yang penuh dengan harta, mereka bergile-gile mengambil harta tersebut. Rupa-rupanya kubur tersebutlah kubur Firaun. Selepas beberapa ketika mereka bergaduh dan mereka lapor pada polis, dan polis datang menyiasat dan dapati bahawa kubur ini ialah kubur seorang bangsawan yang sangat luar biasa dengan kekayaannya, dan akhirnya dipastikan kubur itulah kubur Firaun dan diletakkan dalam mayat ini. Dan tandanya apabila dibuka mayat ini dan dia dibawa ke Perancis, dan syarat untuk dibawa ke Perancis setiap mayat ataupun manusia yang hidup mesti ada pasport. Lalu kerajaan Mesir mengeluarkan pasport bagi Firaun. Ini pasport Firaun, yang apabila mamianya ditemui dibawa ke Perancis untuk dilihat kesan-kesan kematiannya. Dan dalam pasport ini mengatakan bahawa nama pemiliknya adalah Ramses II, dan dia lahir pada tahun 1303 sebelum Masehi. Dan pasport ini mati pada tahun 1941 selepas dia dibawa ke Paris. Bila tiba di Paris, tentera Perancis beratur menyambut maharaja terbesar dunia. Firaun diberikan penghargaan sebagai raja terbesar dunia. Dan tentera Perancis dikumpul untuk menyambut Firaun, subhanallah. Dan ditugas kepada beberapa orang doktor untuk mengkaji tentang mayat ditemui ini. Dan gambar inilah gambar doktor sedang mengkaji mayat Firaun. Apabila dibuka mamianya, tiba-tiba tangan Firaun terbangkas, terperanjat pengkajinya. Dan ini indikasi bahawa si mati ini mengalami trauma yang maksimum. Apabila dikaji dalam badannya penuh dengan garam, mereka sangka dia adalah si mati dalam laut, dan dalam keadaan sangat terkejut sebab bila dirapatkan tangannya, dibalut, selepas 1000 tahun dia bangkit kembali. Dia indikasi seorang yang luar biasa kematiannya. Dan apabila mereka semak dengan sejarah dan juga indikasi, dan mereka yakin bahawa yang ditemui adalah Firaun. Tangannya masih kekal di sini, tak boleh dirapatkan. Dan mereka mengatakan itulah Ramses II yang hidupnya 400,000 tahun lepas. Dan sekarang kita mengambil intibat daripada peristiwa ini, dan tangannya dikekalkan seperti demikian, dibawa kembali ke Mesir dan dipamerkan di muzium mereka. Dan doktor yang mengkaji tadi mengikat syahadah. Sebab dalam sejarah seorang doktor inilah seorang doktor Katolik Kristian, yang dalam Bible tidak ada kisah Firaun. Dalam Bible dikatakan bahawa Firaun telah tenggelam dalam laut dan mayatnya tidak pernah ditemui. Tetapi Allah mengatakan dalam surah Yunus, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Falyauma najika bi badatika litakul man khafaka ayah." Dan hari ini kami selamatkan badan kamu wahai Firaun, supaya litakun liman khafaka ayah, supaya kamu dijadikan sebagai ayat kepada mereka yang datang kemudian. Wa inna katsira minan nasi an lawafilun, sebab manusia kebanyakan mereka lupa daripada ayat kami. Dan apabila diketahui ayat tadi bahawa Allah menyelamatkan badan Firaun, profesor ini terus memeluk Islam. Namanya Profesor Maurice Bucaille, dan dia menulis buku untuk menceritakan bagaimanakah dia memeluk Islam. Dia kata, saya masuk Islam selepas saya memeriksa jasad Firaun, dan saya yakin itulah Firaun, dan saya surrender kepada Allah. Sebab saya orang pertama yang dapat menyaksikan bahawa yang saya kaji itulah Firaun, dan Allah menyatakan Allah selamatkan badan Firaun, sedangkan dalam Bible tidak ada sedikit pun kisah tentang Firaun selepas kematiannya. Profesor Maurice Bucaille menulis Moses Emperor. Tuan-tuan boleh baca In the Bible, the Quran and History. Dan bukunya yang sangat terkenal ialah The Bible, The Quran and Science, yang menerima kritikan yang besar dunia, sama ada mereka yang setuju ataupun mereka yang menolak. Tuan-tuan, dua-duanya dibincangkan. Kita lihat apakah wajah mereka yang ditemui Firaun yang dikaji oleh Dr. Maurice Bucaille tadi. Dan kata Maurice Bucaille, sifat orang itu ialah orangnya botak, pendek orangnya.
Saiznya hanyalah sekitar 175 cm saja. Bukan orang perkasa, orang yang tidak, saiz mereka dibandingkan orang lain rendah. Dan dia adalah giginya terkeluar. Dan itulah sifat yang disebut oleh Rasulullah. Rasulullah mengatakan Firaun sifatnya annahu kana qasir. Rasulullah mengatakan Firaun itu sifatnya rendah orangnya. Wasla, botak, wasram, wakhinas, dan ada sifat Rasulullah menceritakan mulutnya terkeluar ke depan sedikit, giginya sedikit keluar, dan itu barangkali maksud yang dimaksudkan asram wakhinas. Itu yang disebut oleh Rasulullah. Sifat Firaun jelas diperintahkan oleh Rasulullah. Tepat sebagaimana Rasulullah sebut ini ditemui mayat yang dibawa ke Perancis. Ini dia orangnya. Sifat yang disebut oleh Rasulullah tepat dengan mamia yang ditemui. Dan apabila dikaji seluruh mamia Firaun, Peruh yang pernah merintah ketika itu, hanya seorang yang pendek. Dan Firaun inilah yang sangat tepat dengan apa yang disebut oleh Rasulullah. Dan mereka semakin yakin bahawa inilah Firaun yang ganas, tetapi orangnya tidaklah sehebat sangat. Dan apabila diambil image-nya dan sebagaimana yang disebut Rasulullah, demikianlah sifat Firaun. Dan diambil gambar berkali-kali, hidungnya bengkok sebagaimana disebut Rasulullah. Dan sifatnya kekal sebagaimana yang dinyatakan dalam hadis. Dan tuan-tuan, ini gambar Firaun yang sangat ganas. Polis forensik sekarang dapat mengembalikan wajah ketika dia masih hidup. Dan mereka cuba membuat wajah Firaun ketika dia masih hidup sama seperti sebelah kiri. Itulah rupa Firaun. Dan dia dipamerkan di museum di Mesir. Tuan-tuan daripada Mesir lebih faham dari saya. Saya tak pernah pergi lagi. Dan bersamanya ada roti yang masih di preserve untuk bawa bersama dengan Firaun. Ada roti yang masih kekal, sudah menjadi fosil. Dan dikatakan saiz Firaun ini hanyalah 5 kaki 4 inci. Ataupun 5 kaki 5 inci. Berbanding dengan Nabi Musa orang yang sangat tegak, tinggi, perkasa. Sebagaimana disebut oleh Rasulullah, Nabi Musa adalah orang yang sangat perkasa, tinggi. Dan Musa was a tall, seorang yang sangat tinggi, perkasa, tetapi Firaun seorang yang ganas sebab dia punya tentera yang hebat dan peperangan di antara benar dan palsu terus berlaku sampai hari ini. Tuan-tuan, ini roti yang disediakan oleh Firaun. Roti ini belum dimakan sampai sekarang. Mereka menyediakan roti yang banyak ini untuk perjalanan Firaun. Tetapi roti ini masih kekal sampai sekarang. Apakah kandungan mereka? Roti tersebut. Dan roti tak ada sentuh satu pun belum dimakan. Dan usianya telah mencapai 3.600 tahun. Dan itulah kisah Firaun yang digambarkan di dalam Al-Quran, yang digambarkan dalam kisah yang kita sebutkan tadi, yang dicatatkan dalam manuskrip yang sangat berharga. Dan Allah menceritakan walaqad arsalna Firauna bis-sinni wa rasulin minas samarat. Wa rasulin minas samarat lahum yazakkarun. Dan kami berikan ujian kepada kaum Firaun dengan kemarau, dengan kekurangan buah-buahan. Mudah-mudahan mereka kembali, tapi sayang mereka tidak kembali, dan akhirnya dijadikan sebagai ayat untuk kita perhatikan mereka yang menentang Allah. Hasilnya sama saja dulu dan kini, dan kisah Firaun untuk kita ambil iktibar sama-sama. Dan saya minta maaf kalau terlambat, dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih.